Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, pada hari ini untuk murid 5 tahun, kita akan belajar tajuk baru tau. Okey, kita akan belajar tajuk Rumah Saya. Rumah Saya. Ini rumah saya. Rumah saya rumah banglo. Rumah saya besar. Rumah saya cantik. Okey, ini ialah rumah banglo. Okey, jom kita sama-sama lihat bahagian-bahagian yang ada pada bumbung. Sebuah rumah. Okey, mula-mula ialah bumbung. Bumbung. Okey, itu ialah tingkap. Bumbung. Tingkap. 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 Pintu. Pintu. Dinding. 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 Pagar. Dan pagar. Bumbung. Bumbung. Okay. Bumbung. Bumbung. Okay, ini ialah bumbung. Seterusnya. Tingkap. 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 Pintu. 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 Pagar. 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 Dinding. Dan dinding. Dinding. Okay. Seterusnya, jom kita lihat bahagian-bahagian atau ruang yang ada di dalam sesebuah rumah. Rumah saya ada ruang tamu. Okay. Ini ialah ruang tamu. Ruang tamu ialah tempat untuk kita bersantai dan biasanya kita akan menonton televisyen ataupun berbual-bual dengan ahli keluarga dekat kawasan ni, okey? Seterusnya. Dapur. Dapur. Okey. Dapur ialah tempat untuk menyediakan makanan. Contohnya, emak kita akan memasak di dapur. Bilik tidur. Seterusnya. Bilik tidur. Bilik tidur ialah tempat untuk kita berehat. Untuk kita tidur. Bilik bacaan. Okey, bilik bacaan. Biasanya kita akan siapkan kerja rumah ataupun membaca dekat kawasan bilik ini. Mandi. Okey, seterusnya bilik mandi. Tempat kita mandi dan membersihkan diri. Okey. Itu sahaja bahagian atau ruang yang ada dalam rumah. Okey, terima kasih kerana sudi menonton video Cikgu Fatin. Assalamualaikum.